era para ningún jugador de un eje para esa idea. Enggak, itu lagari. Jaga, itu ya. Puri ya, ni nama. Bicara gini kan soalnya mana nama dah bu? Bicara ini agak lama soalnya mana bicara ini entah gay. Dah bondok lah mana tu nak jadi. Atau apa juga gay. Pas boleh sedih kay. Ini baru dek. Ada perlu lagi ada ar kom sini. Subscription service ni minimum 40,000 sangat. 40,000. Mobil lah ni. Pasti ada jenjar mana? Oh. Pini dah mana jadi nengah tu sang 19 lakh. 15 ni bayar mana? 15. Pak lah, 15 lakh. Bila ni orang ni bila bila kita dengan nafas tua. Ni be. Drone shot. Drone hoche na binai. Ha? Oi je drone. Dek. Pesh puriya noile. Ayo. Piya bhai jodi 10 tola tikan haiba. Gujuwao. Kho mojan burgun bebin phai na. Pyo sabos 10 tola se gujuw building tikan haiba. Pit di belai na, pui le. Pit apa? Kuramis pui tarung Oh,